Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kita sekali dalam tips-tips kongsi internet marketing terkini bersama saya Fairuz. Jika anda baru first time berada pada channel saya ini, pastikan anda tekan butang subscribe dan butang bel di bahagian bawah ini untuk melihat banyak lagi tips-tips berkaitan dengan pemasaran online yang terkini. Dan untuk video kali ini, kita akan go through salah satu strategi yang dah lama digunakan oleh internet marketing, iaitu berkaitan dengan search engine optimization. Search engine optimization ataupun singkatan dia SEO adalah salah satu cara bagaimana untuk kita mendapatkan trafik daripada Google. Okey, maksudnya sekarang ni kalau kita cakap berkaitan dengan trafik ni ada dua jenis, iaitu kita boleh dapatkan secara berbayar, iaitu kita menggunakan Facebook Ads ataupun Google Ads, dan salah satu cara lagi lah kita mendapatkan secara organik, iaitu tanpa ada bayaran. Okay. Cara organik ni contohnya bila orang search something, contohnya dia nak search untuk membuat website, dia akan search dekat dalam Google search bar tu cara untuk membuat website. Jadi YouTube akan recommend beberapa website yang dirasakan sangat-sangat boleh membantu user tersebut ataupun pencari tersebut. Okay. Jadi untuk membolehkan sesebuah website itu ranking di dalam Google Search SERP ataupun Search Engine Result Page. Search Engine Result Page ni adalah apabila kita type je keyword apa yang kita nak cari, kita tekan je search, nanti dia akan keluar satu page. Page tu dinamakan SERP ataupun Search Engine Result Page. Dalam SERP itu, kenapa kita nak kena rankingkan kita punya website adalah faktor dia adalah sebab kajian menunjukkan hanya website pada kedudukan pada page pertama sahaja yang diklik oleh mereka yang mencari sesuatu. Maksudnya apabila kita cari sesuatu dalam Google, kita akan klik, bila kita type je certain keyword yang kita nak cari, kita tekan search dan kita akan klik mungkin dua website yang pertama yang berada pada atas. Sebab itulah SEO ni sangat penting. Jadi SEO ni dia akan optimizekan kita punya website supaya ia berada pada ranking yang paling atas, at least 2 ataupun 3 teratas bila orang mencari berkaitan dengan keyword tersebut. So apa faktor yang menyebabkan sebuah website itu di ranking? Okey, dia macam ni. Dalam Google ni dia ada satu nama dia search engine punya sistem. Okey, macam mana search engine system ini berfungsi adalah, first kali adalah dia akan menggunakan satu robot crawler dipanggil. Robot crawler ni dia akan merangkak pada setiap website dan dia akan berhenti pada setiap website, dan dekat website tersebut dia akan mengumpulkan data-data yang tertentu. Contoh data yang dia ambil oleh robot crawler ni adalah dia akan mengambil title, keywords, meta tag dan sebagainya. Selepas robot crawl ni mendapatkan data-data tersebut, data-data tersebut akan disimpan di dalam Google server. Okey. Proses penyimpanan ke Google server ni dinamakan indexing. Okey. Bila website kita index dalam Google server, lagi mudah untuk Google recommendkan website kita apabila dicari. Okey. Jadi kita kena pastikan bahawa kita dapat optimizekan data-data yang robot crawler ni nak. Jadi bagaimana cara untuk kita optimizekan data-data ataupun maklumat dalam website kita? Okay, jika anda nak gunakan SEO ni untuk website anda, ada beberapa langkah yang perlu anda ikut. Yang pertama, of course, anda perlu ada website. Dan ramai yang bertanya kepada saya, adakah website saya ni mesti kena mengena dengan kata kunci ataupun keyword? Contohnya dia buat servis untuk membaiki barangan elektrik. Adakah dia perlu buat kedai elektrik bangi.com? Jadi tak semestinya domain tu bergantung kepada bisnes anda. Yang kedua adalah bila anda dah ada domain, anda kena optimiskan. Contohnya kalau anda menggunakan WordPress, anda kena optimiskan dengan menginstall plugin yang tertentu untuk anda optimumkan. Contoh plugin yang anda boleh gunakan adalah All-in-One SEO, Use SEO dengan Rank Match. Ini antara plugin yang biasa digunakan oleh pemain-pemain SEO di luar sana. Okey, step yang ketiga adalah anda kena buat kajian kata kunci tentang apa yang orang cari. Okey, apa itu keywords ataupun kata kunci? Keywords ni adalah
apa yang terlintas di fikiran orang apabila orang mencari info sesuatu di dalam Google. Contohnya orang itu nak cari ataupun nak cari maklumat berkaitan cara untuk repair mesin basuh. Jadi cara untuk repair mesin basuh itu adalah keyword untuk bisnes. Mungkin untuk bisnes orang yang buat bisnes kedai repair mesin basuh ataupun kedai yang repair barang-barang elektrik. Okey. Jadi untuk kedai repair barang-barang elektrik, dia perlu ada keyword-keyword tertentu. Maksudnya dia perlu ada satu idea bagaimana untuk orang, bila orang type dia jumpa website. Itu kajian keyword yang perlu anda buat. Cara untuk kajian keyword ni simple saja. Anda boleh menggunakan Google search bar itu sendiri. Bila anda type, contohnya anda type cara repair mesin basuh, nanti anda akan muncul uncomplete recommendation daripada Google. Jadi kat situ anda boleh tahu berapa banyak ataupun kata kunci yang sering dicari oleh orang. Okey. Selain itu anda boleh pergi kepada related search. Anda pergi pada Google search engine result page tu, SERP. Di bahagian bawah tu ada related result. Maksudnya adalah result yang tertentu yang berkaitan dengan kata kunci yang anda telah type pada search bar. Dan nombor 3, ni yang paling saya suka gunakan adalah anda boleh pergi kepada Uber Suggest. Okay, Uber Suggest ni adalah satu website yang dibuat oleh Neil Patel. Neil Patel ni adalah seorang sifu SEO dalam dunia ni. Jadi anda type sahaja kata kunci yang anda nak dan anda tekan search. Anda pastikan kat bahagian tepi tu anda pilih Malaysia dan anda tekan search dan anda akan dapat banyak kata kunci ataupun blog-blog yang berkaitan dengan kata kunci yang telah di-ranking. Ini adalah satu cara juga, maksudnya anda tahu kompetitor anda menggunakan kata kunci yang lebih kurang sama dengan anda. Anda boleh buat artikel ataupun konten yang berkaitan dengan kata kunci tersebutlah. Nombor 4, bila anda dah ada kata kunci, anda kena buat konten. Kalau untuk website, saya sangat sarankan untuk anda gunakan konten berjenis blog ataupun blog artikel. Okay, ini penting kerana macam saya kata tadi, robot Google ataupun robot crawler itu dia akan pergi kepada website, and then bila dia pergi kepada website, dia akan dapatkan maklumat-maklumat. Bila ada artikel dalam anda punya website tersebut, maklumat-maklumat tu akan diambil dan akan disimpan. Tapi kalau kata website anda tu tak ada artikel, tak ada keyword, tak ada title dan sebagainya, bagaimana cara untuk robot tersebut mengambil data-data berkaitan dengan search engine? Jadi adalah impossible. Dan konten ni sangat-sangat penting kerana apa? Robot crawler ni akan crawl ke website anda dari semasa ke semasa. Jadi anda kena sentiasa update anda punya konten dan sebagainya berkaitan dengan keyword yang telah anda kaji pada step yang ketiga. Okey. Step yang kelima. Okey. Step kelima, lepas anda buat blog, artikel, dah tulis elok-elok, dah tulis cantik-cantik, adalah anda kena optimisekan anda punya blog, artikel itu. Cara anda nak optimisekan blog tersebut adalah dengan menggunakan on-page SEO. Apa itu on-page SEO? Anda kena pastikan artikel anda itu ada title, ada keyword di dalam dia. Okay, ada title text, ada meta description, ada alt text. Maksudnya alt text ni adalah setiap image di dalam gambar tu anda kena isi alt text dia. Okay, URL structure, pastikan URL structure anda itu adalah URL structure yang telah ditetapkan. Okay, and then kena ada internal linking. Internal linking ni bermaksud adalah anda linkkan antara satu blog post dengan blog post yang lain di dalam website anda. Contohnya anda ada 5 blog post. Blog post tu antara satu anda linkkan dengan blog post keempat, yang keempat anda linkkan dengan blog post yang ketiga, kedua, keenam dan sebagainya. Bila anda linkkan, nama dia internal linking, ia akan membantu untuk optimiskan dari segi SEO untuk website anda. Okay, bila anda dah buat kesemuanya, anda dah buat konten, anda dah optimize on-page SEO, next step adalah anda kena promote konten anda. Okay, anda boleh promote secara, mungkin anda gunakan Facebook Ads kalau kata anda nak cepat, ataupun anda boleh gunakan social media anda. Anda boleh share dalam Facebook, anda boleh share dalam Twitter, WhatsApp group dan sebagainya. Okay,
Ataupun kalau kata anda nak lebih jauh lagi pergi, anda boleh hire lah influencer ke untuk promote anda punya blog post artikel tersebut. Okey, ini penting untuk memastikan bahawa ada trafik yang datang ke dalam anda punya website. Okey, itu adalah penerangan serba ringkas berkaitan dengan SEO dan bagaimana cara anda boleh aplikasikan SEO di dalam anda punya website. Okey. Ya, secara briefly saja untuk video kali ini, dan insya-Allah dalam video-video seterusnya saya akan cuba untuk rungkaikan satu persatu cara untuk buat kajian, cara untuk buat kajian keywords, cara untuk menulis penulisan SEO, plugin apa yang perlu dipakai dan sebagainya dalam video-video seterusnya. Jadi video ni lebih kepada pengenalan apa itu SEO, benefit SEO itu sendiri, dan secara briefly apa yang anda boleh buat untuk optimiskan website anda untuk SEO. Jika ada sebarang persoalan, anda boleh tanya saya pada bahagian komen di bawah ini, dan kalau anda nak detail berkaitan dengan cara untuk optimiskan atau untuk mengaplikasikan SEO dalam website anda boleh komen juga di bawah ini. Dan untuk next video, pastikan anda tengok pada bahagian ke depan ini untuk sambungan video berkaitan dengan SEO. Jadi jumpa dalam next video. Thank you very much.